PDRMF CEO bekas Pertahanan Kebangsaan Nigeria, James Okwosa. Selepas berjaya ikat bekas penyerang mereka, Bruno Suzuki, PDRMF kini berjaya merekrut satu lagi nama besar ke dalam pasukan. Pemain Pertahanan Kebangsaan Nigeria, James Okwosa yang beraksi di Liga Pro Kuwait bersama Al-Shabab kini sah menyertai skuad The Cops. Berpengalaman beraksi di Liga Afrika Selatan bersama kelab gergasi Orlando Pirates dan beraksi di Piala AFC bersama kelab Liga Arab merupakan satu kelebihan buat pemain pertahanan itu. Beliau juga pernah beraksi bersama skuad kebangsaan Nigeria dan berjaya membuat 3 penampilan bersama The Eagles. Kehadiran beliau ke PDRMFC bakal memantapkan lagi barisan pertahanan PDRMFC musim ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.